Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala habibir rahman wa sayyidil akwan al-hadir ma'a man salla alaihi fi kulli zaman wa makan wa ala alihi wa sahbihi wa tabihi bi ihsan. Rabbi muslimin dan muslimat rahimakumullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, syukur kepada Allah yang telah pertemukan kita pada malam ini, iaitu malam Jumaat di Masjid Al-Istighfar, pengajian kita lepas Isyak, pengajian kita Al-Hikam. Ya, para jemaah sekalian, marilah seperti biasa kita mulakan pengajian kita dengan kita beristighfar, memohon ampun daripada Allah, dan kita mengingati nama Allah dan juga kita bertauhid kepada Allah Ta'ala. Tutup mata zahir kita, buka mata hati kita, dan khusyukkan hati kita pada Allah, lupakan segala urusan dunia kita. Ila hadratin Nabi Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alil adhar ashabil abrar ajma'in, wa ila hadrati sultan awliya was salihin Siri Syekh Abdul Qadir Jailani qaddasallahu sirrul aziz wa amadanallahu bi imdadih wa anasana bi harakati wa nafa'ana bi barakatih, wa ila hadrati ahli silsilati tariqatil qadiriyah wa khususan syekhuna mursyidina wa rabituna Asir Afifuddin Mesna Abdul Qadir Mansurun ya Qadir Jalan Baghdadi Syahidillah wa lahumul Fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Astaghfirullah, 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 astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, jaddidu imanakum biqauli la ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Man qala fi qalbihi Allah fanasiruhu mu'inuhu fid darani huwa Allah. Faghfir lana ya Allah. Allah, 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 Allah,
Allah, Allah, Allah, Allah, Allah, Allah, Allah, Allah, Allah, Allah, Allah, Allah, Allah, Allah, Allah, Allah, Allah, Allah, Allah, Allah, Allah, Allah, Allah, Allah, Allah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim. Allahumma aftah alaina wa ala dhurriyyatina futuhal arifin. Allahumma alimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilma. Allahumma ya mu'allima Ibrahim 'allimna ya mufahhima Sulaiman fahimna. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alayka ya Rasulullah. Assalamu alayka ya Nabiyullah. Assalamu alayka ya Habiballah. Madad, madad, madad ya Rasulullah. Assalamu alayka ya Sultanul Arifin. Assalamu alayka ya Sultanul Awliya. Assalamu alayka ya Sidi Syekh Abdul Qadir Jalani. Madad, madad, madad. Muslimin dan muslimat rahimakumullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, syukur kita pada Allah. Dengan limpah kurnia taufik hidayahnya telah diperkenankan kita untuk sama-sama lagi sekali menyambung dalam pengajian kitab Al-Hikam. Ya, para jemaah sekalian, kitab Al-Hikam yang mana siapa ada kitab yang lama ini, boleh kita buka muka surat yang ke-75. Ya, bagi mereka yang tak ada kitab yang lama tapi kitab yang baru, mungkin sebelum muka surat 75 lah. Pokoknya kita sampai pada tajuk harus memilih kawan. Mana harus ni hendaklah kita memilih kawan. Jadi kawan itu ada beberapa arti dengan nanti kita akan sebutkan di sini. Jadi begitulah dia tuan-tuan dan puan-puan rahimakumullah. Dalam pelajaran kita yang lepas, kita telah menyebutkan bagaimana Al-Imam Ibnu Athaillah Iskandari rahimahullah ta'ala telah menerangkan kepada kita, jangan kita berpindah dari satu syirik kepada satu syirik yang lain. Jangan kita berpindah dari satu alam kepada satu alam yang lain. Sepertilah himar yang berputar di keliling batu giling dia, dia tak ke mana tapi balik asal kepada asal tempat yang dia mulakan berputar. Jadi begitulah, kita jangan kita tinggalkan syirik yang menyembah patung berhala, tapi kita pergi pada syirik yang riak dengan ujub, ataupun kita pergi pada syirik dengan kita mempertuhankan kepada manusia, dunia, arti kata yang lain. Kita sanggup melanggar perintah Allah, sanggup kita mengabaikan suruhan Allah dengan kerana kita nak memuliakan dan juga nak mengutamakan dunia, kerja, harta dan sebagainya. Itulah makna kita berpindah pada satu syirik kepada satu syirik yang lain. Dan dengan sebab itulah Al-Imam Ibnu Athaillah Iskandari dalam pelajaran yang lepas, beliau telah menekankan bagaimana pentingnya supaya kita ini membetulkan niat kita. Innamal a'malu binniat. Setiap amalan itu bergantung pada niat. Jadi niat yang betul itulah yang akan bawa kepada Allah. Niat yang tak betul tu dia akan balik pada apa yang asalnya. Jadi dengan sebab itulah di sini dia hendaklah menilik dan kita katakan membetulkan niat dia itu. Ya tuan-tuan dan puan-puan rahimakumullah. Jadi kalau orang yang nak membetulkan niat, nak sampai kepada Allah Ta'ala, maka hendaklah dia itu mesti ada guru, mesti ada teman. Jadi di sinilah dinamakan dia, haruslah dia memilih kawan, iaitu teman. Teman itu maksudnya ialah orang yang memimpin dia, membawa dia kepada Allah. Maka kadang-kadang dalam bahasa tasawuf ini dipanggilkan sohbah. Sohbah tu berteman. Tapi maksud berteman sini ya berteman dengan para masyayikh. Maknanya bergurukan kepada seorang guru mursyid yang dapat membawa dia kepada Allah Ta'ala. Sebab kalau kita seorang-seorang nak jalan menuju kepada Allah, maka ibarat seperti kita meraba-raba di tempat yang gelap. Iaitu seperti kita masuk dalam satu bilik yang gelap, tak ada cahaya. Jadi kita meraba-raba, mungkin terpijak pisau, mungkin terjatuh dalam lubang.
Jadi begitulah kita perlu kepada teman. Teman itu ialah guru ataupun syekh ataupun mursyid yang akan memimpin kita kepada jalan yang benar. Dan teman ini juga dengan arti mana kawan. Kawan seperti mana kawan-kawan kita biasa. Jadi di sini kita nak pilih kawan, nak pilih syekh, nak pilih guru, kita kena pilih dengan teliti. Kena ada pilihan, bukan sembarangan. Itulah dimaksudkan daripada tajuk berikutnya, harus memilih kawan ataupun hendaklah kamu memilih guru atau mursyid yang memimpin kamu kepada Allah Ta'ala. Maka berkata Tuan Guru kita Al-Imam Ibn Athaillah Iskandari rahimahullah Ta'ala, semoga Allah Ta'ala tinggikan darjatnya dan melimpahkan rahmat pada rohnya, dan semoga Allah Subhanahu Wa Ta'ala mengurniakan keberkahan ilmu kepada kita. Demikian juga kepada Ustaz Salim Bahrasi yang telah menterjemahkan kitab hikam ni. Semoga Allah Ta'ala tinggikan darjatnya dan melimpahkan rahmat pada rohnya dan melimpahkan kebaikan ilmunya kepada kita. Dengan kedua-dua mereka itu kita hadiahkan Suratul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Qala al-muallif rahimahullah ta'ala, berkata tuan pengarang kita rahimahullah ta'ala, harus memilih kawan. Hendaklah kamu memilih kawan, teman ataupun guru, ya. Kalam hikmah yang ke-53, la tashab man la yunhiduka haluhu wa la yadulluka 'ala Allahi maqaluhu. Jangan kamu berkawankan seseorang yang tidak membangkitkan semangat taat kepada Allah, amal kelakuannya. Jadi saya ulangi, jangan berkawan kepada orang yang tidak membangkitkan semangat taat kepada Allah oleh amal kelakuannya. Itu sambunglah, ya. Jangan kita koma kat situ, koma situ jadi makna lain pula. Buangkan koma dia. Jangan berkawankan seseorang yang tidak membangkitkan semangat taat kepada Allah oleh, tambahkan oleh kelakuannya. Kemudian koma lah, ya. Dan tidak memimpin engkau ke jalan Allah oleh kata-katanya. Oleh ataupun dengan kata-katanya. Ya. Dan tidak memimpin engkau ke jalan Allah dengan kata-katanya. Itu lebih sedaplah sikit, ya. Saya ulang sekali lagi bacaannya. Jangan berkawankan seseorang yang tidak membangkitkan semangat taat kepada Allah oleh amal kelakuannya, dan tidak memimpin engkau ke jalan Allah dengan kata-katanya. Jadi itu dimaksud dia. Jadi kalau nak kawan, janganlah kamu berkawan dengan orang yang di mana perbuatan dia, kelakuan dia tidak membangkitkan semangat kita untuk taat kepada Allah. Macam mana Ustaz? Membangkitkan semangat kita kepada Allah. Ialah kalau sekiranya sebagaimana disebutkan oleh Al-Imam Ibn Ajibah dalam kitab Iqazul Himam yang menceritakan tentang syarah kitab ini, kitab hikam, katanya, dimaksudkan daripada membangkitkan semangat pada Allah ialah apabila engkau melihat dia, maka kau ingat kepada Allah. Inilah dia tuan-tuan dan puan-puan, ya. Cari kawan, tengok wajah dia, saya teringat Allah. Kenapa? Wajah dia cahaya, nur. Walaupun dia berkulit hitam sekalipun, ya, sebab sahabat Nabi pun ada yang berkulit hitam, tapi wajah dia ada nur, ada cahaya. Dan nur cahaya ini sebenarnya dia datang daripada hati yang bercahaya. Bila nur cahaya itu dia terbit kat wajah dia, dia akan terpancar kepada hati orang yang beriman. Orang beriman tengok terasa senang hati dia. Dan begitu juga orang yang bersih hati terasa senang. Bahkan wajah Rasulullah SAW, siapa yang lihat akan jatuh cinta pada Nabi. Sebab tu Abu Jahal ni, dia kalau jalan, dia terserempak dengan Nabi SAW, dia akan ambil kain dia tutup muka, dia tak nak tengok Nabi. Orang tanya, Abu Jahal, kenapa kau buat macam tu?
Dia kata, aku tak boleh. Kalau aku tengok muka Nabi Muhammad ni, aku akan jatuh cinta dengan dia. Masya Allah. Memang wajah Nabi bercahaya. Memang wajah Nabi nur. Sebab tu Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha satu malam, sedang dia menjahit, lampu terpadam, kemudian dia punya jarum pun jatuh, nak kutip jarum tak nampak. Datang satu cahaya yang terang. Kemudian dia pun nampaklah jarum dia, dan dia pun tengok cahaya apa tu? Wajah Rasulullah SAW. Bercahaya. Nabi ni kalau masuk rumah tengah malam, rumah tu seperti waktu zuhur. Terang. Masya Allah. Cahaya wajah Nabi SAW. Maka berkatalah Sayyidatina Aisyah, ya Rasulullah, alangkah beruntung bertuahnya orang yang dapat memandang kepada wajah kau, ya Rasulullah. Nabi SAW pun mengatakan, ya benar ya Aisyah, tapi nanti di akhirat akan ada satu golongan yang di mana mereka tak dapat melihat wajah aku, iaitulah orang-orang yang bakhil. Sayyidatina Aisyah pun terkejut, siapa dia yang bakhil? Dialah orang yang mendengar nama aku disebut di samping dia, tetapi dia tidak berselawat pada aku. Allahumma salli wa sallim alaih. Lepas tu bila kita dengar nama Nabi Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, cepat kita berselawat. Jadi begitulah dia, tuan-tuan dan puan-puan. Wajah orang yang kita nak jadikan teman tu siapa dia? Tengok muka dia, teringat pada Allah. Dan apabila kita di dalam keadaan lalai, ya, maka kita bila tengok pada wajah dia, nak semangat kita untuk nak ibadat pada Allah. Dengan kita tengok wajah dia, tengok dia punya kelakuan dia, taat dia pada Allah. Alamak, aku ni kurang sembahyang, aku ni kurang zikir, aku ni kurang baca Quran. Jadi semangat kita naik untuk baca Quran, semangat kita naik untuk salat sunat, semangat kita naik untuk kita buat amal ibadat. Masya Allah. Dan kalau sekiranya kita di dalam orang yang perasaan tamak dengan dunia, tengok wajah dia saja, hati kita sudah rasa zuhud dengan dunia. Apalah ada dunia ni, sekejap saja, sementara saja. Senang pun sekejap, susah pun sekejap, aku akan mati dah. Apa yang aku nak bawa balik ke akhirat? Teringat kita akan balik akhirat, Masya Allah. Dan kalau sekiranya kita dalam keadaan kejahilan, dengan kita lihat wajah dia saja, gerak-geri dia saja, maka kita akan nampak kebesaran Allah Ta'ala. Ya Allah, aku ini jahil dalam agama. Aku ni tak tahu hukum agama. Sedangkan aku ni akan mati dan akan bertemu dengan kau, ya Allah. Ya Allah. Teringat, tengok muka dia, teringat akan Allah Ta'ala. Allah. Ini bagus ni tuan-tuan. Cari kawan lah macam ni. Jadi begitulah kata Al-Imam Ibn Athaillah, jangan kamu berkawan, melainkan kawan itu apabila kamu lihat pada dia, maka dia membangkitkan akan semangat kamu untuk taat kepada Allah. Ustaz, manalah kita nak cari kawan macam tu? Itulah dia. Nak cari bukan mudah. Jadi sebab tu di sini bukan semua orang kita boleh berkawan. Kita hanya yes, hello, apa khabar? Itu saja. Tapi yang benar-benar kita berkawan ialah orang yang ada sifat seperti yang disebutkan oleh Imam Ibn Athaillah ini. Dan katanya lagi, dan tidak memimpin engkau kepada jalan Allah oleh kata-katanya. Jadi kalau kita nak cari kawan, perkataan dia itu akan membawa kita terdorong dan terpimpin ke jalan Allah. Bertambah ilmu agama kita pada Allah. Begitulah berkata Al-Imam Ibn Ajibah, iaitu kalau dia bercakap, cakapan dia itu ringkas, pendek, tapi dalam dan tajam. Dia tak perlu berbual kosong sampai 1-2 jam kat kedai kopi, tak perlu. Dia cuma cakap 5 minit, 3 minit, 2 minit. Tapi cakap dia terengang-engang kita dan telinga kita teringat apa dia cakap. Masya Allah. Itulah dia tuan-tuan ya. Dan apabila kalau dia diam, dia tak bercakap. Kalau dia diam, maka kita ternampak akan kebesaran Allah. Macam mana Ustaz? Dia diam tu dia tafakur, dia fikir. Kita pun ni banyak bercakap. Ya Allah, aku ni banyak sangat bercakap. Patut aku tak perlu cakap banyak-banyak. Ini semua cakapan aku ditulis oleh malaikat. Masya Allah. Teringat dia akan apa yang dia cakap tu pula akan membawa pada diri dia tu beban kalau cakapnya tu tak ditapis. Kenapa? Kerana melihat kepada kawan yang tadi, kawan yang di mana dia bercakap, mendapatkan kepada kita ilmu, dan apabila dia diam dia tu membuat kita ingat kepada Allah Ta'ala. Maka dengan itu percakapan dia tu cakap yang benar. Dan bila dia cakap tu, dia buat seperti apa yang dia cakap. Tidaklah dia cakap lain, buat yang lain. Itulah dia tuan-tuan dan puan-puan ya. Jadi itulah dia sifat-sifat teman yang kita jadikan dia teman. Jadi sebab itulah di sini kita nak berteman ni, kita kena pilih tuan-tuan. Bukan kita hanya berteman ikut suka, tapi kita kena pilih. Sebab itulah di sini
Al-Imam bin Athaillah setelah mendatangkan kata-kata tersebut, berkata syarahnya, komentarnya dalam hadis, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, al-mar'u ala dini khalili. Seseorang akan mengikut pendirian kelakuan temannya. Karena itu setiap orang harus memilih siapakah yang harus didekati sebagai kawannya. Al-mar'u ala dini khalili. Kalau kita terjemahkan dalam bahasa Melayunya, seseorang di atas agama teman dia. Maknanya, macam mana teman dia, macam itulah dia. Kerana apa? Kerana seseorang tu dia tak akan dapat berteman kalau bukan orang tu selari dengan naluri dia. Selari dengan keinginan dia. Teman ni kuat ya, ibadat. Kita ni pula malas ibadat. Kita nak sama kawan dengan dia, tak boleh, tak sama, tak boleh nak sama. Tapi kalau boleh sama, maknanya kamu nanti akan jadi orang ahli ibadat. Baguslah tu. Sebaliknya pula, kalau teman ni kaki maksiat, kita ni ahli ibadat, nak berteman dengan dia, tak boleh ngam. Tapi kalau kita boleh ngam dengan dia, maknanya kita ini pun dah terpengaruh dengan dia. Nampak? Sebab tu di sini Sayyidina Umar radhiyallahu an, satu masa dia masuk dalam masjid, ada satu orang datang jumpa Sayyidina Umar minta bantuan sebagainya. Sayyidina Umar tak kenal orang ni. Sayyidina Umar tanya pada orang, siapa kenal orang ni? Satu orang jawab, saya kenal dia. Kemudian Sayyidina Umar tanya, macam mana kau kenal dia? Adakah pernah kau berkawan dengan dia? Tidak. Adakah pernah kau bermusafir dengan dia? Tidak. Adakah pernah kau berjiran dengan dia? Tidak. Ada tak kau berikan amanah pada dia? Tidak. Jadi Sayyidina Umar kata, agaknya engkau ni hanya melihat dia rokok dan sujud saja ke? Kata kau tu, iya benar. Aku nampak dia rokok sujud, jadi dia orang baiklah. Tidak tuan-tuan. Rokok, sujud atau solat tak semata-mata bukanlah tanda orang tu baik. Kenapa? Sebab kita tak kenal isi perut dia. Kita tak kenal hati dia. Kita tak kenal kelakuan dia. Macam mana Ustaz kita nak kenal dia? Kita kena berkawan dengan dia. Bila kita berkawan dengan dia, kita kan nak tahu orang tu baik tak baik, tengok kawan dia siapa. Kawan dia semua orang ahli masjid, ahli ibadat. Masya Allah, orang ni baik. Kawan dia semua ahli maksiat, tak semayang semua ni, kaki dada. Mana gini budak ni pun macam tu juga. Nampak? Kita kenal orang tu melihat kawan-kawan dia. Nah, kalau kita musafir dengan dia, kita tahu perangai dia macam mana. Sebab orang ni, dia boleh sembunyikan perangai dia ni 1 hari, 2 hari. Tapi kalau ada tiap-tiap hari kita bersama dia, al-akhirnya keluar juga dia punya tembelang dia. Keluar juga dia punya belang-belang harimau dia. Macam juga perempuan dengan lelaki, waktu bercinta ni, semuanya sandiwara. I love you, you love me, kasih sayang darling, semualah. Itu semua baca skrip aja, sandiwara. Dah bila kahwin, 1 hari, 2 hari, 3 hari, masuk hari keempat, dah buka, dah tak ada skrip dah. Dah pakai ada dunia skrip sendiri. Skrip original. Hoi, apa kau ni? Kenapa mak kau tak ajak? Kenapa bang macam ni? Dulu tak cakap macam ni. Itulah dia sifat abang dia. Itulah sifat suami dia. Itulah sifat isteri. Bila lepas kahwin baru pecah terbelang. Itulah dia tuan-tuan. Jadi sebab tu saya nak tanya, kau pernah musafir dengan dia? Pernah berjiran dengan dia tak? Jiran tu kerana kalau orang tu jiran sebelah kita, kita tahulah belum alamak dia ni jiran aku teruk, asyik bergaduh tiap-tiap malam. Orang kat luar tak nampak. Jiran nampak. Macam tu juga, ada tak pernah kau beri amanah pada dia? Kita tak pernah bagi amanah. Mana kita tahu dia tu baik ke orang amanah? Cuba bagi amanah dia. Kita tinggalkan dia $10,000. Aku nak musafir, aku balik nanti aku minta balik. Balik pada musafir, sorry bang, 10,000 tu hari tu dah terdesak sangat dah. Terpakailah. Sorry. Dia ni tak amanah orang ni. Tak amanah. Walaupun dia sembahyang, walaupun dia puasa. Sebab tu Nabi dah mengatakan bahawa orang munafik itu 3 tanda. Apabila ada salah satu pada tanda ini, maka itulah tanda dia itu munafik. Apabila dia bercakap, bohong. Apabila dia beri amanah, dia khianat amanah dia. Apabila dia berjanji, dia tak tunaikan janji. Itu sifat orang munafik. Na'udzubillah min zalik. Kalau ada satu, maka ada dia daripada sifat munafik dalam diri dia. Jadi begitulah dia tuan-tuan dan puan-puan. Jadi kita ni bila nak berkawan, kita kena pilih juga. Cari yang betul, yang baik. Kerana kita akan terpengaruh dengan dia. Dengan kawan tersebut. Sufyan al-Thawri rahimahullah ta'ala berkata, siapa yang bergaul dengan orang banyak, harus mengikuti mereka.
Dan siapa yang mengikuti mereka harus bermuka-muka dengan pada mereka. Dan siapa yang bermuka-muka kepada mereka, maka binasa seperti mereka pula. Itu dia. Kita kalau dah kawan dengan orang ramai, kita nak sesuaikan diri kita. Kalau orang tu memang cakapnya lepas, kita pun kena ikut style dia juga. Supaya kita ni geng dia lah. Jadi kita ni pura-pura. Kita tak suka, tapi ustaz pernah buat kita terpaksa juga layankan dia, cara dia tu. Mana kau ada pura-pura. Dan bila kita pura-pura kita buat macam ni, kita pula jadi munafik. Dan kita pun akan binasa seperti mereka pun akan binasa. Allah. Jadi kalau gitu, jangan berkawan. Kalau nak berkawan dengan orang macam tu, tak payahlah. Apa khabar? Hello, Assalamualaikum. Assalamualaikum. Okey, sudah. Itu je. Tak payah kita nak berkawan, duduk makan, minum kopi, pergi jalan. Tak. No. Itu tuan-tuan. Sahal bin Abdullah rahimahullah ta'ala berkata, berhati-hatilah, jangan berkawan dengan 3 jenis manusia. Nampak? 3 jenis manusia ni jangan kawan dengan dia. Pertama, pejabat pemerintah yang zalim. Pemerintah zalim. Ada orang pekerja-pekerja dia. Jangan kawan dengan mereka. Kerana mereka ni bersebahat dengan pemerintah yang zalim. Zalim lah, kalau tak zalim tak apalah. Yang kedua, ahli qurra yang bermuka-muka. Ahli qurra, yang ahli pembaca Quran. Yang bermuka-muka, yang menunjuk-nunjuk. Sebab mereka ni nak dapatkan nama, nak dapatkan kedudukan, nak dapatkan upah, nak dapatkan ganjaran daripada orang. Jadi sudah tentulah dia nak kena tunjukkan dia punya suara yang sedap, nak tunjukkan kepandaian dia, talent dia. Ini semua munafik. Na'udzubillah. Sebab tu Nabi mengatakan munafik umat aku ialah qurra'uhum, iaitu qari-qari mereka. Tapi jangan kita tuduh semua, tidak. Ini siapa yang ada niat macam tu, itulah dia. Tapi kita pada kita semua orang tu baik. Tapi pada setiap orang hendaklah dia awas akan diri dia sendiri. Jangan dia rasa aku dah pandai baca Quran, aku tak ada apa-apa lagi. Tapi awas, kamu ni baca Quran tu kerana apa? Kamu ni pandai baca Quran tu kenapa? Untuk apa? Jadi kita kena jaga. Dan yang ketiga, orang tasawuf yang bodoh tentang hakikat tasawuf. Na'udzubillah. Orang tasawuf belagak macam orang tasawuf, zikir macam orang tasawuf, berpakaian macam orang tasawuf, tapi bodoh ilmu tasawuf. Maknanya dia sini, maaflah, zahir saja dia tasawuf. Dengan serban, dengan pakaian, dengan tasbih, dengan zikir, tapi akhlaknya tak ada akhlak tasawuf. Hati dia tu tak ada hati tasawuf. Dia tak ada sifat rasa rahmat dan belas kasihan pada orang ramai. Dia tak ada sifat baik kepada suami atau pada isteri dia sendiri pun tak ada sifat baik. Zalim dia kepada keluarga dia, zalim kepada isteri dia, zalim dia kepada orang ramai. Ini tasawuf ke? Ini bukan tasawuf. Ini namanya orang yang bodoh. Bodoh tasawuf. Orang tasawuf pada zahir dia sebenarnya bukan tasawuf pun. Tasawuf bukan pada pakaian, tuan-tuan. Tasawuf itulah pada akhlak. Akhlak zahir dan batin. Itulah dia akhlak. Sebab Nabi mengatakan, innama bu'ithtu liutammima makarimal akhlak. Hanya saja aku dibangkitkan untuk menyempurnakan akhlak yang baik. Itulah tujuan agama Islam. Dan itulah tujuan tasawuf. Untuk membawa orang pada akhlak yang baik. Zahir dan batin. Zahir dengan sifat akhlak Nabi lemah lembut, sifatnya kasih sayang, sifat tolak ansur, sifat bekerja dengan orang ramai. Dan yang batin tu sifat ikhlas, rida, tawadu, syukur pada Allah. Tapi kalau kita zahirnya pakaiannya, tasbihnya, serbannya, tapi dalam hati kita bongkak, sombong, megah, dan kita pula berbuat zalim, maaflah, ahli tasawuf, orang ahli ibadat, kononnya lah. Tapi dengan isteri zalim, maki hamun isteri, pukul bantai isteri. Dengan isteri tak dilayani seperti hak isteri yang patut ditunaikan. Dengan isteri tak diberikan nafkah yang betul, tak cukup kerana dia ada sibuk hanya ibadat dia. Tak betul macam tu. Itu bukan orang tasawuf. Itu orang kena sawuf. Kena sawuf. Yalah, itu orang kata belajar tasawuf kena sawuf. Bukan tasawuf yang bawa dia kena sawuf. Dia sendiri yang sawuf diri dia. Maaf tuan-tuan ya. Jadi di sini kita belajar tasawuf ni kita kena ingat. Tasawuf, sebab tu kita selalu tekan tasawuf ada zahir dan batin. Syariat dan hakikat. Dua-dua ni tak boleh berpisah. Ibarat dua rel yang di mana kereta api berjalan atas dua rel. Kalau satu rel jatuh, rosak, tenggelam, maka terbaliklah kereta api itu. Macam itulah juga.
hidup kita ni. Kita kena ada syariat dan kena ada hakikat. Dua-dua kena jalan sama. Jangan kita syok sendiri dengan kita punya amal ibadat, tapi kita tinggalkan isteri kita, tidak kita layan. Dan bahkan kita abaikan, bahkan kita zalimkan dia pula. Tak boleh, itu bukan cara Islam. Jadi itulah dia tuan-tuan dan puan-puan rahimakumullah, beberapa pesanan daripada guru-guru kita mengenai apa itu teman yang kita nak cari. Awas, jangan kamu berteman dengan tiga orang ni. Orang yang pegang jabatan di kerajaan yang zalim, dan orang yang di mana dia itu berlagak tasawuf tapi dia bodoh dan jahil dengan tasawuf, dan ahli Qur'an yang menunjuk-nunjuk dengan bacaan Quran dia. Ali bin Abi Talib, Sayyidina Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu berkata, sejahat-jahat teman yang memaksa engkau bermuka-muka. Ini sejahat-jahat teman ialah yang memaksa engkau bermuka-muka. Itu teman yang jahat. Kita ni tak mau kecilkan hati dia, ustaz. Jadi kita pujilah dia, kita sanjung. Padahal kita tak suka dia. Tapi pasal kita ni dah berdamping dengan dia, kita pujilah dia, kita sanjunglah. Oh very good, oh baguslah, oh kau ini. Padahal kita kata menyampah aku dengan dia. Itu maknanya kita ni bermuka-muka. Itulah sejahat-jahat teman. Jadi kalau kita dah tahu itu sejahat-jahat teman, jangan kita teman dengan dia. Nanti kalau kita teman dengan dia, kita terpaksa menjadi bermuka-muka. Dan memaksa engkau minta maaf. Kita ni tahu kita tak salah, tapi dia yang salah. Kita pula menjadi sebab kita nak merendah diri pada dia. Kita minta maaf ya. Yalah, kalau dengan sesama orang kita minta maaf tak apa. Tapi jangan kerana kita melayankan dia, nak menyanjung dia, minta maaf lah ya. Jadi itu makna kita sudah merendahkan diri kita dan menjadikan dia terasa diri itu semua betul. Itu satu sejahat teman. Atau selalu mencari alasan. Teman yang selalu cari alasan. Kalau ada meeting saja tak datang, ada meeting tak buat. Kalau ada amanah tak jalan. Alah, aku sibuk, oh sorry lah. Ada mak nak ini, ada urusan lah. Alamak sibuk lah, kucing nak beranak lah. Astagfirullah, kucing nak beranak pun kau susah hati. Kau sibuk pula. Maaf tuan-tuan. Ini kita cakap sebagai contoh je lah. Bukanlah betul kucing nak beranak. Tapi itulah. Orang yang banyak beri alasan. Jadi kita jangan jadi orang yang banyak beri alasan. Jadi kalau kawan yang memang kita tengok, dia ini ada saja alasan dia. Mana kita jangan buat kawan dengan dia. Orang seperti ini tak sesuai untuk jadi kawan. Habis kita ni baik sangat ke? Kita tak baik sangat. Tapi kita ni lemah. Kita dhaif. Kita nak cari orang yang kuat untuk kuatkan kita. Kita ni orang yang sakit. Kita nak jadi orang sihat supaya dapat bantu memberi kita sihat. Kita nak cari orang yang alim supaya dapat ajarkan kita. Kita nak jadi orang yang nak cari orang yang baik supaya baikkan kita. Itulah tujuan kita nak berteman. Jadi teman ini dengan arti mana teman kawan macam mana kita sekarang ini berteman. Teman tu juga dengan artinya sohbah kepada para masyayikh, kepada para guru, kepada mursyid yang dapat memimpin rohani kita secara langsung. Itu yang kita nak carikan teman. Sebab itulah berkata Ibnu Ajibah dalam kitabnya Syarah Hikam ini, beliau mengatakan bahawa kalau macam tu kamu sebenarnya hendaklah mencari orang yang di mana kamu hendaklah mencari kawan yang membawa kamu kepada Allah Ta'ala. Dengan cara dia, dengan ibadat dia, dengan perkataan dia. Sebab itulah di sini dinamakan sebagaimana para alim ulama mengatakan, man la syaikhalah fa syaitanu syaikhu. Siapa yang tak ada guru baginya, maka syaitan jadi gurunya. Jadi maksud sini guru ni bukan guru yang mengajar biasa, tak ada. Guru rohani yang memimpin rohani kita kepada Allah Ta'ala. Kalau kita tak ada guru yang memimpin kita, yang menunjukkan kita, yang mengawasi kita, yang mendorong kita kepada Allah, syaitan nanti akan menjadi tempatnya. Syaitan akan pimpin kita dan membawa kita kepada kesesatan. Bukan kepada Allah, tapi pada kesesatan. Na'udzubillah. Ini pun sekarang pun dah berlaku. Ya, ada juga orang mengaku diri jadi Nabi. Kononnya dia tu dah Masya Allah jadi Nabi, dapat wahyu. Allahu Akbar. Dan yang terpengaruh pada dia pula orang-orang yang pandai-pandai, tapi pandai dunia lah. Ya. Ini kadang-kadang berlaku juga di mana-mana pun. Ya. Baik di Singapura, di Indonesia, di Malaysia, di negeri-negeri Arab pun ada juga. Sebab memang Nabi dah mengatakan, sebelum keluar Dajjal akan ada Dajjajil. Nanti di akhir zaman akan keluar ada beberapa orang yang mengaku diri sebagai Nabi.
Dan memang sudah ada pun, dah berlaku dalam sejarah, dan sekarang pun sedang berlaku juga, ya. Nabi Melayu pun ada juga, ya. Di Malaysia pun ada, di Indonesia pun ada, ya. Allahu Akbar. Allah, ya Allah, selamatkanlah kami daripada segala kesesatan dan daripada kejahilan yang membuat kami mendarhakimu, ya Allah. Ya Allah, bantulah kami, kuatkanlah iman kami, dan matikanlah kami sebenarnya iman al-Islam dalam husnul khatimah. Maka di sini Al-Imam Ibn Ajibah, dia memahami lebih halus lagi perkataan teman di sini. Bukan sekadar teman kawan saja, tapi ialah guru yang kita teman pada dia, yang kita belajar pada dia. Jadi siapa yang tak ada guru, tak ada syekh, maka syaitan jadi gurunya. Na'udzubillah. Maka dengan itu Abul Abbas Al-Mursi telah mengatakan, bagi kullu man la syaikhalah, siapa yang tidak ada guru baginya dalam urusan jalan menuju pada Allah, maka dia tidak akan berjaya, tak akan sampai pada Allah. Tapi syarat syekh, syaratnya nak jadi guru tu ada 4. Banyaklah, tapi kesimpulan yang disimplifiedkan ada 4. Ilmu sahihun, ilmu yang sahih, dan zauqun sarihun, dan zauq yang jelas. Zauq tu apa? Perasaan, rasa yang jelas. Wa himmatun aliyah, dan semangat yang tinggi. Wa halatun murdiyah, dan hal yang mendapatkan ridha Allah. Tapi apa makna dia? Ilmu yang betul, kemudian zauq yang benar, yang jelas, kemudian himmah yang tinggi, dan keadaan hal dia yang diridai. 4 perkara. Ilmu, zauq, kemudian himmah tu semangat, ya. Dan kemudian hal dia yang diridai. Apa tu 4 perkara? Iaitu pertama, ilmu sahih. Ilmu sahih itu ialah ilmu yang itu benar dalam fardunya. Fardu ain kena lepas. Kalau dia semayang pun tak betul lagi, semayang dia rukun salat pun tak betul, ini macam mana jadi syekh? Fardunya berjaga. Dan dia mestilah orang yang alim. Alim dalam maqamat. Dia bukan kata fardu jaga dia tu ilmu fardu ain, dia mesti jadi orang ulama ini besar, tidak. Dia hanya sekadar ilmu fardu ain yang wajib dia belajar, wajib dia amal setiap hari 5 waktu solat. Dan kemudian dia mestilah alim dalam maqamat, iaitu perpindahan maqam darjat seorang murid daripada satu darjat ke satu darjat. Dia mesti mengetahuinya dengan betul. Dan demikian juga dia mesti tahu apa dia tipu daya nafsu dan apa dia permusuhan syaitan. Dia mesti tahu semua tu. Macam mana nak pergi perang kalau dia tak kenal musuh? Kita kena perang, siapa musuh kau? Kena kenal dulu. Itulah nafsu, itulah syaitan. Apakah dia punya tipu daya dia? Senjata dia apa dia? Kita kena kenal senjata dia, baru kita lawan senjata dia. Jadi seorang guru mestilah orang yang alim dalam bahagian kerohanian tersebut, ya. Itu ilmu yang sahih. Adapun zauq yang benar, zauq yang sarih, ialah dia bukanlah dengan hanya membaca sejarah orang-orang yang wali, tapi dia sendiri yang merasakannya. Dia sendiri yang mengalami akan hal-hal yang datang daripada Allah dalam kerohanian dia. Tapi ini pun kadang-kadang kalau orang yang tak pandai, kena tipu juga. Nanti dia buatlah hal dia macam orang menurun ke apa. Ini aku dapat perintah Allah ni. Na'udzubillah. Kita awas pada. Tapi kita ada kayu ukur kita. Kayu ukur kita ialah syariat. Syariat ni tak boleh tinggal. Macam mana darjat tinggi seorang pun, syariat tak boleh tinggal. Sebab tu satu masa Syekh Abdul Qadir Jilani dia jalan. Selepas dia keluar daripada tempat zikir dia keluar, kemudian satu awan cahaya terang. Hai Abdul Qadir, engkau sudah sampai makam wali yang tinggi, sudah tak payah lagi kau solat 5 waktu. Kemudian kata Syekh Abdul Qadir Jilani, berambuslah kau setan. Kemudian tiba-tiba cahaya itu pun padam, hilang. Kemudian syaitan pun kata, selamat kau daripada tipu dayaku dengan ilmu kau. Kata Syekh Abdul Qadir Jilani, bukan ilmu aku yang selamatkan aku, yang selamatkan aku Allah. Nampak? Sampai tu the last minute pun dia nak tipu juga kepada Syekh Abdul Qadir Jilani. Kalau kita, yelah saya dah belajar, saya dah tahu. Kena tipu juga. Sebab yang menyelamatkan kita bukan ilmu kita. Yang menyelamatkan kita Allah. Tapi kita ada garis panduan.
Jadi syaitan bertanya kepada Syekh Abdul Qadir, macam mana kau tahu ke syaitan? Maka jawab Syekh Abdul Qadir Jalani, manusia yang paling tinggi darjatnya Nabi Sayyidina Muhammad SAW pun tak pernah tinggalkan salat 5 waktu. Ini kan aku saja, tak ada apa benda. Nampak? Itu kita ada syariat. Jadi kalau kita tak ada syariat, tak ada pegangan, nanti Syekh dia buat menurun, dia kata, aku dah tak payah semayang. Selagi korang semayang tongan-tongi, kau tak sampai lagi. Ini judi ni semua tak haram. Judi pun boleh. Nampak? Ni sudah ada ni. Ni orang yang mengajar ajar sesat ni. Na'udzubillah. Bini orang pun dia sapu. Apa dah jadi? Tuan-tuan, waspada. Itu yang jadi syekh ni mesti ada ilmu yang betul dan zauq yang benar. Zauq tu perasaan jiwa yang datang kepada Allah tapi tak menyalahi syariat. Dan yang ketiganya, himmah aliyah, iaitu semangat dia yang tinggi. Semangat tinggi itu apa? Dia hanya bergantung kepada Allah Ta'ala. Tak bergantung pada murid dia. Tak bergantung pada duit muridnya. Nak harapkan murid dia support dia. Nak harapkan murid dia bagi dia duit. Tak ada. Dia duduk rumah pondok buruk pun tak apa. Sebab itu bukan tujuan dia. Tujuan dia ialah Allah. Itu tujuan dia. Ilahi anta maksudi wa ridhaka matlubi. Ya Tuhanku, engkau yang aku maksudkan, redamu yang aku tuntut. Bukan dia nakkan duit, bukan nakkan harta, bukan nak glamour pun tidak. Oh, orang tu puja, dia ni share, ni share, ni share. Tak ada. Orang tak kenal aku pun tak apa. Itu lagi baik bagi aku. Nampak? Jadi himmah dia, semangat dia hanya untuk bergantung kepada Allah Ta'ala. Dia bawa murid-murid dia supaya sekiranya hati rohani bergantung pada Allah. Habis Ustaz, kalau itu murid-murid tasawuf semua ni tak ada kerja ke? Kerja! Jangan tak kerja. Kerja, cari rezeki. Tapi hati kita, rohani kita bergantung pada Allah. Zahir kita jalan syariat. Batin kita dengan Allah. Itulah syarat syekh itu. Ilmu yang sahih, zauq yang benar, dan himmah yang tinggi, dan hal dia yang diredai. Hal dia itu apa dia? Kelakuan dia, ya, istiqamah, ya, atas amal-amal bakti taat pada Allah. Istiqamah. Taat daripada Allah. Bukan hanya bila orang ramai dia taat, orang tak ramai dia pun jadi macam orang biasa. Tak ada. Dia istiqamah. Bukan mana istiqamah tu dia tak boleh, kita kata berjalan ke muka, berjalan muka bumi tak apa. Melihat kebesaran Allah. Wasiru fil ard panzuru manakibaha. Berjalanlah kamu di atas muka bumi dan lihatlah, ya, atas sekalian gunung ganangnya. Itu memang disuruh oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Allah Ta'ala suruh kita jalan atas muka bumi. Lihat gunung ganangnya. Tapi bukanlah kita hanya lihat, oh cantik-cantik. Tapi kita lihat, ya Allah, kebesaran Allah. Masya Allah. Dan hati kita istiqamah atas taat pada Allah. Inilah 4 sifat yang mesti ada pada seorang guru itu. Yang di mana guru itu ialah guru yang memimpin muridnya kepada jalan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Itulah dia tuan-tuan dan puan-puan rahimakumullah. Jadi daripada kata-kata kalam hikmah Ibnu Athaillah ini kita fahamlah. Kita nak jalan menuju kepada Allah ni, kita perlu cari teman. Teman maupun teman yang membawa sama-sama kita. Teman yang macam mana yang mengingatkan kita pada Allah. Dan dapat perkataan dia tu tambah ilmu kita dan tambah takwa kita pada Allah. Dan yang terlebih lagi ialah kita mencari guru. Guru yang dapat memimpin kita dengan mencukupi syarat-syaratnya. Tapi kalau tak juga kita menemui guru macam tu seperti mana yang disebut tadi, maka kita perbanyakkan selawat pada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dalam kata-kata ulama-ulama telah banyak bercakap, andai kata kamu tak menemui guru yang membawa kamu kepada Allah Taala, maka banyakkan selawat dan selawat itu akan menjadi guru kamu untuk membawa kamu kepada Allah Taala. Sebab selawat ini kita baca pada Allah, mohon pada Allah pada Nabi kita. Jadi Nabi sendiri akan Allah Ta'ala jadikan pendorong untuk kita. Kerohanian Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam akan memimpin kita untuk jalan menuju kepada Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, ampunkanlah kami, ya Allah. Bukakanlah pintu ma'rifatmu pada kami, ampun dan maafkanlah kami atas kebodohan kami, ya Allah, atas kelemahan kami, ya Rahman. Dengan berkat Nabi Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Walhamdulillah rabbil alamin. Baiklah tuan-tuan dan puan-puan, sampai situ saja untuk kita pada malam ini insya-Allah. Dan maaf sajalah tuan-tuan dan puan-puan dalam penyampaian saya
Mungkin ada silap kata, terkasar bahasa, tersinggung perasaan. Mana yang benar semua daripada Allah, yang salah saya pada kelemahan saya sendiri. Dan jangan lupa tuan-tuan, program malam ini merupakan dakwah daripada Masjid Al-Istighfar, Pasir Ris, Singapura. Tuan-tuan apa mau berdermalah dengan ikhlas kepada masjid dengan akaun nombor yang sudah ada tertera di depan skrin kita ini ya. Mudah-mudahan Allah Ta'ala bukakan kepada kita pintu ma'rifatnya. Amin. Ya Rabbal Alamin. Sekian saja, mari baca kita istighfar. Astaghfirullahalazim. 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 Subhanakallahumma bihamdika. Ashhadu an la ilaha illa anta. Astaghfiruka wa atubu ilaik. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.